Buat. Ni apa nak jadi ni? Ini lagi satu ni, asyik buang barang ni. Tapi lah orang ini A saman. Dia tu suka tengok dia awak. Dia panggil Anik suka tengok Aziz. Ozzy nampak kicap. Smile. Apa dia nak ambil daripada Anik eh? Padahal bola banyak. Gombok, gombok. Dia tu. Oh, hero, hero.